Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian. Apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang Johor. So, selamat menyertai lagi satu program baru saya, yaitu pembetulan ayat dari segi struktur dan grammar. Memang dari segi kesalahan penggunaan perkataan. Maka di dalam banyak bahasa kita belajar kesalahan umum dalam ayat. So I think in bahasa Melayu, in bahasa Cina or in English itself, kita ada. We have identification of errors to identify the mistakes in the sentence. So today it's my Today is my lesson 1. This is wrong. This is wrong. Why? Why is it wrong? I late for school so that I punished by teacher. This is a mistake. What I would say that is a mistake dari segi grammar dan dari segi struktur ayat okay. The sentence structure is okay, but the grammar itu salah. So I late for school. Can you say I late for school? No, you cannot. You cannot say I late for school. Why? Firstly, I want you to identify. So I write again here. Second time I write again. And then I correct it. I start to correct. I'll leave this here. So saya akan betulkan bahagian bawah. I late for school so that I punished by teacher. So now I'm going to correct it and show you. Mula-mula ketahui bahagian grammar. So the first mistake, mula saja sudah salah ayat ini. I late for school, salah. Mengapa? Because late ialah adjective. Okay, late ialah adjective. Di hadapan adjective kita mesti ada verb. So artinya kita mesti ada verb kemudian adjective. The base form of the verb. Maksudnya di hadapan late adjective mesti kita ada am, is, are, was, were ataupun be. Will be, shall be, must be, should be. So di sini I late for school. Ini adalah satu ayat laporan. Kamu laporkan kepada orang lain apa telah berlaku. Pada mulanya kamu lewat, late dan seterusnya didenda. So ini sudah lalu. Kalau I am late maksudnya tiap-tiap hari lewat. Kalau kita tengok dari segi sebab atau dari segi reasoning, kita rasa ini unreasonable, tidak berapa munasabah tiap-tiap hari lewat, tiap-tiap hari kena denda. So walaupun di sini kita tidak sebut yesterday atau last week, kita mesti memahami sesuatu itu sebabnya. Adakah ia bersebab? So bagi saya sebab ini adalah satu hal yang kamu beritahu berlaku
kamu didenda dan denda kerana lewat. Jadi saya anggap hal ini sudah lalu. Sudah lalu, is past already. So, saya betulkan nombor 1. Di sini I. Kalau kita gunakan I, kita gunakan was. Lalu. I, he, she, it, was. You, we, they, were. So, saya tulis di sini lah. I, he, she, it. Kita guna was. You, we, they. Kita guna were. So I was late for school. Apakah maksudnya so that? Salah di sini. So that maksudnya supaya. Chinese so that is 以便. But so bermaksud oleh yang demikian, satu akibat. So maksudnya oleh yang demikian, 因此所以. But so that maksudnya supaya, 以便. So you are late oleh yang demikian, kena denda. Bukan supaya saya didenda, betul kan? Jadi di sini that tidak mau. So I was late for school, so sampai sana sudah betul. Sekarang bahagian ini. I punish, saya mendenda, betulkah tidak? Di sini ada oleh, by. Kalau ada oleh, artinya didenda oleh, 被动词 passive voice. 我被处罚, saya didenda. So di gunakan was juga. I was. I was. Yang punish ini kita mesti tambah ed. Dibuat oleh. Saya didenda, I was punished. 我被处罚, 我被罚. Oleh. Biasanya waktu bercakap oleh cikgu. Tapi in English, by teacher is wrong. Teacher call me wrong. For speaking okay, faham. Tapi penulisan tak boleh. Penulisan kamu mesti spesifik. My teacher, our teacher, the teacher. Tak boleh by teacher. Teacher itu satu perkataan untuk panggilan. Hey teacher, how are you? Panggil. So when you call someone, hi teacher. But when you write, no. You cannot say by teacher. So you can say by my teacher, by the teacher is okay. So here again by. Salah lagi sini. So kamu boleh gunakan my ataupun kamu boleh gunakan the teacher, itu tidak apa. So ayat ini sudah betul. So biar saya betulkan ayat ini, saya akan tulis ayat yang tepat sekali. Okay? So ayatnya begini. I was late for school. Ada koma, tiada koma, tidak apa, boleh juga. Boleh juga kalau tidak ada koma. So, I was punished by my teacher, atau the teacher is okay. Saya tulis satu sahaja supaya kita tidak keliru, kita tidak berasa macam kenapa ada dua jawaban. So now I tell you, ayat ini sudah betul. Ayat ini sudah betul. Okay? So saya harap kamu telah mempelajari bagaimana membina satu ayat yang betul, yang tepat dari segi kosakata,
dari segi grammar, tanda bacaan, dari segi struktur. Struktur maksudnya the structure of the sentence. Biasa kita cakap di mana ekor, di mana kepala, di mana perut. Alright, so I hope you enjoy this class. This is the first time, kali pertama saya buat untuk sepanjang 2 tahun ini. Kali pertama saya buat. Dulu waktu saya bermula YouTube, saya buat begini. Akhirnya selepas itu saya mendapat banyak maklum balas di mana ada banyak soalan tentang grammar, tentang penggunaan ayat. Jadi masa itu saya tukar kaedah saya tukar ke topik begitu. Tapi sudah 2 tahun saya mengajar menggunakan topik-topik, so this time I want to try something new. It's not new because I've done it before, okay, but at least for these 2 years is new. Alright, so remember to give me a like, share and subscribe, okay, and I will keep trying. Then for this one, just to let you know, sekarang saya sedang menulis buku kedua saya, grammar book 2. Hari ini saya tidak bawa. So book 2 Dwi Bahasa. Maksudnya bahagian penerangan saya ada tulis dalam bahasa Melayu. Ini pun atas permintaan banyak subscriber. Mereka berkata jikalau ada BM mereka senang atau mudah memahami. Jadi saya rasa okey juga. Dan saya ada new online class. Jikalau kamu berminat, untuk masa ini bulan September, 6 hari bulan September, hari Isnin, saya akan mula kursus baru. So saya buka 2 kelas, satu untuk speaking dan satu itu untuk membina ayat. So seperti saya pernah memberitahu kalian, jikalau kamu ingin menulis report untuk bekerja, proposal maksudnya kertas cadangan, ataupun ucapan, ataupun persembahan presentation di university, ataupun assignment, ataupun karangan untuk pelajar-pelajar yang bakal menduduki peperiksaan. Cara yang betul untuk menulis sebuah karangan ialah melalui make sentences. Sebab jikalau kita perlukan katakan 280 perkataan contohnya, dan kamu bina satu ayat 7 patah perkataan. Apabila kamu pandai menulis 40 ayat yang tepat, maka 40 ayat ini gabung, ya sudah menjadi 280 perkataan, patah perkataan. So report, email, kertas cadangan, ucapan, assignment, ataupun karangan. Jikalau ingin menulis itu dengan baik, mulalah dari bina ayat. Setiap ayat seperti ini, bina sampai betul. Jadi apabila kita gabung 40 ayat, maka kita sudah dapat menyampaikan suatu ucapan, assignment, karangan, report yang tepat. Jadi jangan satu kali begitu terus lompat ke saya mau tulis karangan, tetapi karangan itu tidak jadi. Mengapa? Banyak garisan merah di bawah. Salah dari segi grammar, struktur ayat, kosakata, tanda bacaan, ejaan, dan lain-lain lagi. Jadi untuk mengelakkan itu semua, mula dari make sentences. So dalam kelas saya beri kamu peluang. Kamu bina ayat, saya betulkan dengan serta-merta. Saya bagi tahu di mana kamu salah dan bagaimana membetulkan. Lain orang boleh mendengar dan belajar. Untuk speaking, ya saya beri peluang kepada kamu bercakap bahasa Inggris dalam kelas. Dan masih ada orang yang ingin membeli buku saya, book 1.
Jadi sekarang sebab PKPD di Johor, tempat saya tinggal Klang. Jadi jikalau kamu ingin membeli buku ini, terpaksa tunggu. Jadi tempah dulu. You order first sebab saya tempah mengikut tempahan. Saya tidak order banyak-banyak dan stok. Saya tidak simpan stok. Sebab saya rasa jikalau saya stok dan buku itu tidak dapat dijual, masalah besar. Okey? Jadi jikalau kamu ingin menyertai kursus ataupun order book one daripada saya, sila WhatsApp kepada saya 019 7878 299. Just WhatsApp kepada saya dan saya akan tulis nama kamu. Apabila buku sudah boleh dicetak, maka saya akan maklumkan. Okey, jadi sekian, terima kasih. Jangan lupa untuk memberi saya like, share dan subscribe, memberi saya motivasi. Okey, dan sehingga kita berjumpa di video yang akan datang. Selamat tinggal.